Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalam ala Rasulillah. Salam menjelang waktu maghrib daripada bumi Madinah Al-Munawwarah. Dan insyaAllah kita akan menuju ke Masjid Nabawi untuk bersolat maghrib secara berjamaah insyaAllah. Ya. Yeah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله angin. Kuat sikit dah hari ni. Allah akbar, Allah akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati wa salatul qa'imah. Ati sayyidina Muhammadan al-nasila wal fadilah. Wal sharaf wad darajat al-aliyah ar-rafi'ah. Wa ba'd maqaman mahmuda lilladhi wa'adah. Innaka la tukhliful mi'ad. La ilaha illallah. Salam maghrib penuh barakah di malam Jumaat ya. Kapet-kapet sedang ditutup lah, telah ditutup, semuanya telah dibungkus ya. Itu menandakan Jabatan Meteorologi Saudi menjangkakan mungkin hujan ya. Cuma ada kejap lagi ke tengah malam ke tak pasti. Tapi semua kapet ditutup. Adalah satu dua yang dibuka belakang sana.
ya. Barangkali hujan tuan-tuan ya. Kita dah menyaksikan dah fenomena ini. Sebelum ni, saya pun sebelum ni rasa macam tanya-tanya kenapa dia orang tutup-tutup karpet. Rupanya nak hujan. Oh, gitu. Ya. Ini tuan-tuan, suasana maghrib malam Jumaat di Masjid An-Nabawi. Umat Islam berpusu-pusu ya hadir ke Madinah untuk menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta melakukan ziarah. Alhamdulillah kita di Kemarut Umrah JSN, kita punya hotel dekat dengan masjid, sejarak 100 meter sahaja. Kalau daripada pagar masjid 80 ke 100 meter sahaja. Tempat perempuan especially-nya memang dekat lah ya. Cuma lelaki kena jalan sikit lah ke depan untuk masuk pintu Babul Umar ataupun pintu Umar Al-Khattab. Kelihatan di sebelah kiri kita adalah Dar Iman Intercontinental ya, Taibah Front, Taibah Suite. Di sebalik sana adalah Raudhah Royal, Nozol, Madin, semua belakang. Golden Tulip Al-Ansar dalam sini belakang. Itulah kurang lebih ya, hotel-hotel yang ada. Allah Akbar. Semua malam ni tak ditutup payung tuan-tuan. Itu menandakan macam nak hujan. Selalunya payung akan ditutup menjelang maghrib. Ya. Menjelang maghrib je payung tutup. Tapi boleh jadi hujan sebab tadi pun masa ziarah luar ribut pasir ya. Dia kalau ribut pasir ni tandanya nak hujan lah. Biasanya diikuti daripada ribut pasir lepas tu hujan lebat. Kabar kalian hujan, Allah alam. Saya pun tak tengok forecast hari ni. Tapi sekarang ni walaupun matahari dah tenggelam, suhu sekitar 38 celsius ya. Jadi kita pun doa lah ya Allah bagi hujan. Biarlah hujan ya Allah, biar tak hujan lebat-lebat sikit, bagi Madinah ni sejuk ya, bagi bumi Madinah ni sejuk insyaAllah. Kipas air semua dibuka tuan-tuan lah. Kipas air dibuka nak bagi udara sejuk sikit lah. Terlalu panas. Tadi ziarah saya pun berapa kerat dia turun. Ya, jemaah tak nak pergi ya ziarah. Tak larat. Panas tuan. Demam, ada demam. Ada yang demam, ada yang sakit tekak lah. Ya, tipnya tuan-tuan, air banyak minum. Kurang-kurangkan aircon dalam bilik lah ya. Minum air, masak air suam banyak ya. Kalau mak saya pesan minum air TO je, TO panas je. TO panas tak ada gula, TO kosong. Ya, minum TO panas pakai tekak tu, elok. Alhamdulillah untuk edisi kali ni saya tak saya tekak. Bermula pada awal hari tu sampailah hujung. Tak batuk. Tak sesama, alhamdulillah. Dah nak penghujung lah, esok nak balik lah ni. Esok dah nak balik tanah air. Penerbangan kita 10.30 malam esok. Ini merupakan maghrib yang terakhir, isyak yang terakhir di Madinah. Ya, sebenarnya kita pulang ke tanah air dan insyaAllah kita datang semula pada bulan 10 nanti. Maha suci Allah yang telah memberikan hambanya kesempatan untuk datang berkali-kali ke sini. Syukur kepada Allah Ta'ala kerana Allah telah pilih saya menjadi mutawib, menjadi pembimbing pertama Allah. Inilah jalan yang saya pilih. Inilah jalan yang Allah Ta'ala tentukan. Inilah jalan yang mak ayah saya pun suka. Ya, yeah. Kerja ni tuan-tuan, kalau mak bapak suka insyaAllah berkat lah ya, yeah. Sebab tu kita kadang-kadang orang tua kan suka tentukan kerja anak, buat kerja ni, buat kerja ni. Kadang-kadang kita aku mudah-mudahan barakah insyaAllah.
Ya kamah sa tanah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La haula. Qamah Allah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim.